kau ni, koi kojo, balik kojo. Dia tengok curio, kau ambil barang terlarang eh. Amboi makcik ni, ke situ pula dia. Kalau bukan barang terlarang, abondo eh. Ni ke rahsia kau? Kena bagi tahu orang ni. Kalau dilayan makcik bawang, memang takkan habis. Nah, kita terus tunjuk dekat mulut dia. Kenapa dipuji gembira setiap hari? Yelah, kita dah lah penat bekerja seharian. Nak uruskan rumah tangga lagi. Ha, kita nak kongsikan benda menarik untuk anda. Kesedapan Topflix ni bukan biasa-biasa. Dia menggunakan Cornflix Premium, 100% homemade, berkualiti dan rasa toffee caramel yang sangat luar biasa. 100% produk Muslim halal dan thayyibah. Ha, inilah secret resepinya di only bahan rahsia Topflix, iaitu English Toffee Caramel yang tak ada kat tempat lain. The only one in Malaysia. Kalau tengok pada keistimewaan Topflix ni, mana letak bahagia setiap hari? Yelah, makanan sedap kan? Ha, Topflix ni tak cukup tau satu balang untuk satu family. So, satu balang kena makan satu orang. Jadi, kepada siapa yang teringin nak rasa Topflix Cornflakes Caramel ni, hanya klik link di bawah.